Bekas Menteri Kewangan Kedua Johari Ghani berkata angka keluaran dalam negara kasar yang bagus seperti yang diuar-uarkan kerajaan tidak menggambarkan kisah sebenar dialami perniagaan mikro yang membentuk 98% daripada ekonomi negara. Katanya polisi yang dibuat semasa pandemik tidak konsisten berbanding dengan negara rantau Asia lain menyebabkan banyak perusahaan kecil dan sederhana gulung tikar. Kejap kita buka, kejap kita tutup. Kejap kita buka, kejap kita tutup. Where are diorang? Kalau dia tutup betul. Kemudian bila dia buka forever. So, jadi bila benda ni berlaku, apa yang kesan dia? Kesan ialah bila kita buka balik, kita keluar modal. Lepas tu kena tutup balik. Dan barang modal dah hilang. Beliau berkata kebanyakan syarikat yang beroperasi di dalam negara, 98% daripadanya adalah bersifat mikro dan hanya 2% adalah syarikat besar. Sementara itu, Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli turut bersetuju dengan Johari dan berkata beliau sebagai ahli perniagaan turut terkesan ketika perintah kawalan pergerakan. Johari berkata projek mega harus dipilih secara teliti untuk memastikan ada kesan berganda yang besar kepada ekonomi tempatan.